50 common verbs. Picture cards. Present and past tense. Regular and irregular verbs. Write. Wrote. Make. Made. Give. Gave. Drive. Drove. Eat. Ate. Drink. Drank. Pay. Paid. Shake. Shook. Wake up. Woke up. Stand. Stood. Sit. Sat. Break. Broke. Draw. Drew. Sing. Sang. Run. Ran. Throw. Threw. Catch. Caught. Blow. Blew. Build. Built. Swim. Swam. Have. Had. Think. Thought. Dig. Dug. Tell. Told. Win. Won. Ride. Rode. Cut. Cut. Read. Read. Study. Studied. Carry. Carried. Dance. Danced. Solve. Solved. Like. Liked. Bake. Baked. Pack. Packed.
Cook. Cooked. Work. Worked. Walk. Walked. Talk. Talked. Look. Looked. Help. Helped. Ask. Asked. Answer. Answered. Wait. Waited. Point. Pointed. Laugh. Laughed. Learn. Learned. Clean. Cleaned. Call. Called. Stop. Stopped.